السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نبينا وسيدنا محمد. وعلى آله وأصحابه وعلى من سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد. Yang saya hormati seluruh jawatan kuasa pengurusan baitul Salam Hadirin dan hadirat para pencinta ilmu yang dirahmati Allah sekalian Pertama sekali kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Kerana pada malam ini kita dapat bersama sekali lagi berkumpul Bagi kita meneruskan majlis pengajian bulanan kita pada membahaskan kitab ringkasan Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil 'Ibad sallallahu alaihi wasallam dan yang keduanya saya pohon maaf atas sedikit kelewatan pada malam ini lebih kurang dalam 10 minit daripada waktu yang kita dijadualkan dan saya masih ingat kata-kata daripada guru saya dahulu Alamatu Syekh Ali bin Hassan Al-Halabi rahimahullah Beliau selalu menyebutkan Al-Uzru inda kiramin nasi maqbul Keuzuran itu adalah suatu perkara yang diterima di sisi orang-orang yang berjiwa mulia hadirin dan hadirat Jadi kebiasaannya Syekh akan menggunakan ayat tersebut Kalau dia ada keuzuran Maknanya dia terlewat sedikit atau dia terlambat atau dia tidak sempat hadir maka beliau kata al-uzru inda kiramin nasi maqbul jadi hadirin dan hadirat pada malam ni kita nak sambung perbahasan kita masih lagi kita berada dalam kitab salat kitab salat dan perbahasan ini adalah pada angka nombor yang keempat dan pada malam ni kita akan memasuki satu subtopik yang baharu, faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallam fi sujudi sahwi fi sujudi as-sahwi fasal berkenaan dengan petunjuk nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan sujud sahwi yang pertamanya hadirin dan hadirat kita kena tahu bahawasanya sujud ni terbahagi kepada empat kategori. Ada empat jenis sujud hadirin dan hadirat. Yang pertama sekali adalah dipanggil sebagai apa? Sujud salat. Sujud salat. Dan sujud salat ni ia mencakupi salat fardu dan salat sunat. Setiap salat ada di dalamnya sujud hadirin dan hadirat. Dan sebagaimana yang kita maklum, perbuatan sujud di dalam salat ni adalah termasuk dalam rukun salat. Maknanya hukumnya wajib. Hukumnya adalah wajib. Ini yang pertama, sujud salat. Yang mana jika kita tinggalkan perbuatan ini dengan sengaja, maka batal salat kita. Hadirin dan hadirat. Yang kedua adalah sujud syukur. Yang kedua adalah sujud syukur. Dan sujud syukur adalah perbuatan yang sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana ada hadis yang mengatakan anna Rasulullah ataupun kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza ata alaihi amrun surur aw busyir bih kharra sajidan syakiran lillah atau kama qala terjemahannya rasulullah sallallahu alaihi wasallam Apabila datangnya kepada Nabi atau apabila sampai kepada baginda perkara yang menggembirakan. Aw busyirabi ataupun baginda diberitakan dengan sesuatu yang menggembirakan. Maknanya diberi khabar gembira. Maka kharra sajidan syakiran lillah. Baginda akan segera menyungkur sujud. Kharra sajidan. Maknanya baginda akan segera bersujud sebagai tanda mensyukuri Allah sebagai tanda mensyukuri Allah. Dan itulah riwayat dalil yang menunjukkan kepada sujud syukur. Dan ulama mazhab syafi'i, mereka kata sujud syukur ni dilakukan disebabkan beberapa perkara. Tetapi yang duanya adalah yang paling utama. Contoh, apabila datang kepada kita ini kebaikan, maka kita bersujud syukur. Macam katalah kita rezeki dapat Kita kerja kontrak contoh Dapat jawatan tetap Kita daripada gaji RM3,000 Naik gaji kepada RM5,000 Allah seronoknya jadi disebabkan itu, maka kita dapat sesuatu yang menggembirakan kita. Duit bertambah, harta bertambah dan juga kenikmatan dunia bertambah sebagai contoh. Kita rasa seronok, jawatan bertambah dan semua ini menjadikan kita rasa gembira maka kita pun bersujud kepada Allah sebagai tanda syukur. Jadi sujud syukur ni pertama apabila mendapat nikmat dan yang kedua apabila terselamat daripada mudarat. Macam contoh kita nyaris-nyaris kemalangan hadirin dan hadirat. Kita bawa kenderaan tapi kita terselamat daripada malapetaka ataupun kemalangan berlaku berhampiran dengan kita. Kereta orang lain semua kena tapi kereta kita je tak kena. Motor orang lain terlibat tapi kita alhamdulillah selamat. Atau kebakaran berlaku dalam kediaman kawasan kediaman kita. Tapi rumah kita selamat. Ataupun rumah kita pun terbakar juga. Tetapi kita selamat. Maknanya kita tidak mati kebakaran. Jadi itu pun adalah terselamat daripada mudarat maka ini pun adalah suatu faktor yang mendorong kepada sujud apa? syukur hadirin hadirat. Dan ditambah lagi oleh sebahagian ulama kita Walaupun dua yang utamanya Iaitu apabila mendapat ni'mat Dan terselamat daripada mudarat Kita lakukan sujud syukur Tapi hadirin dan hadirat Sebahagian ulama menambah Kalaulah kita melihat keburukan yang berlaku kepada orang lain kejahatanlah maksud dia orang ni buat jahat buat itu buat ini tapi kita ni dilindungi Allah Ta'ala daripada kejahatan orang tersebut Ataupun dilindungi daripada perangai sebegitu Maka kita boleh bersujud syukur juga hadirin dan hadirat Dalam arti kata kita bersujud syukur Kerana Allah Ta'ala jauhkan kita ni daripada perangai orang jahat Atau maksiat yang dilakukan oleh orang zalim Hadirin dan hadirat Ini adalah antara beberapa sebab kenapa kita Melakukan sujud syukur Yarhamkallah. Yang ketiga. Selain daripada sujud syukur adalah sujud sajadah. Ataupun sujud tilawah. Nama lain bagi sujud sajadah adalah sujud tilawah. Dan sujud sajadah ni adalah sujud yang dilakukan apabila seseorang itu membaca ayat-ayat sajadah daripada Al-Quran ataupun dia mendengar ayat-ayat sajadah dibacakan. Ada dua perbezaan di situ. Yang pertama dia membaca ayat-ayat sajadah. Jadi dia disunatkan untuk sujud sajadah atau sujud tilawah. Yang kedua pula hadirin dan hadirat kita kata apa? Yang kedua dia ini mendengar. Dia tak baca tapi dia dengar. Macam contoh saya baca ayat sajadah dan tuan-tuan dengar maka tuan-tuan juga disunatkan untuk apa? Sujud. Dan yang keempatnya adalah sujud sahwi. Yang inilah yang kita nak bahaskan pada malam ni. Sujud sahwi. Pertama, sujud kita jelas. Sujud tu perbuatan sujud lah. Dan sahwi di sini apa makna sahwi? Sahwi ni bahasa bahasa mudah kita adalah kita lupa sesuatu. Kita lalai, kita leka, kita alpa, kita lupa. Terhadap sesuatu perkara spesifiknya di dalam solat di dalam salat. Jadi kalau kita terlupa di luar salat yang ni tak sujud sahwi hadirin hadirat. Macam apabila ada orang suruh mak ke suruh belikan ataupun pasangan suruh kita beli ayam. Kita keluar-keluar yang lain kita kita beli mainan je. Kita beli keropok. Mana ayam tu? Mana ikan tu? Tak dibelinya. Jadi balik rumah Allah terlupa kejap saya sujud sahwi yang tak perlulah. Ha, yang tu sahwi lain. Tapi yang ni sahwi di sini merujuk kepada kealpaan kelekaan kita ni di dalam salat kita ini. Ha, itu maksud sujud sahwi. Hadirin dan hadirat. Sama ada kesalahan yang berlaku dalam salat tu kita buat secara sengaja ke atau tak sengaja. Maka ia menuntut kepada kita ini sujud sahwi. Dan saya nak sebut satu perkara. Daripada keempat-empat sujud yang kita katakan hadirin dan hadirat. Tiga daripada yang kita sebutkan tu hukumnya sunat. Iaitu sujud tilawah, sujud syukur dan sujud sajadah. Hukum dia adalah sunat. Manakala sujud yang wajib ada satu sahaja iaitu sujud salat. Sujud salat tu sahaja yang yang wajib. Adapun sujud syukur, sujud sajadah dan sujud sahwi ini hukumnya adalah sunat. Hadirin dan hadirat, kita kena jelas hal ni. Baik. Jadi penulis kitab Menyebutkan di sini sujud sahwi Dan kita tahu kenapa kita melakukan sujud sahwi Kita melakukan sujud sahwi ni kerana kita terlupa Di dalam perbuatan-perbuatan salat kita Dan ulama' bahaskan, ulama' kata contoh Kalau kita tertinggal perbuatan yang merupakan Sunat ab'ad -ab, di dalam salat dan sunat abad dalam salat ni ada banyaklah. lah. Sebahagian ulama himpunkan ada tujuh sunat abad. Tetapi, yang kita nak sebut contoh yang mudah ingat hadirin dan hadirat adalah bacaan doa kunud Di dalam salat subuh. Yang tu adalah sunat abad di sisi mazhab syafi'i. Jadi maknanya seseorang yang apabila dia meninggalkan bacaan doa kunud di dalam salat subuh, maka dia disunatkan untuk sujud sahwi. Disunatkan untuk sujud sahwi. Yang kedua seperti duduk tahiyat awal. Duduk tahiyat awal adalah sunat ab'ad. Jadi kalau seseorang itu contohnya dia sepatutnya duduk pada rakaat yang kedua, duduk tahiyat awal, tetapi dia bangun sahaja daripada sujud yang kedua tu, dia terus bangun pergi kepada rakaat yang ketiga. Jadi dia tidak duduk tahiyat awal Maka dalam situasi sebegini Kalau dia telah berdiri tegak Maka dia tidak perlu patah kembali untuk duduk Dia kekal sahaja berdiri tegak pada rakaat yang ketiga Dia rokok macam biasa Dia i'tidal macam biasa Dia sujud macam biasa Dia duduk antara dua sujud macam biasa Sujud kali yang kedua Kemudian bangun rakaat yang keempat Macam biasa juga Dan sebelum bagi salam sujud sawi Begitu dan ini adalah dia punya kaifiat Macam mana pelaksanaan Tetapi ini sekiranya dia tertinggal uh, Tahiyat awal Kerana tahiyat awal Doa kunut dalam Bacaan doa kunut dalam salat subuh Dan satu lagi yang merupakan sunat abad Adalah bacaan tahiyat awal tu Bacaan tahiyat awal tu adalah sunat abad Dan duduk tahiyat awal tu adalah sunat abad dan ini yang membezakan dan mudah kita nak ingat hadirin dan hadirat antara tahiyat awal dan tahiyat akhir. Kalau tahiyat awal, bacaan dia itu sunat abad, duduk dia itu sunat abad. Manakala tahiyat akhir, bacaan dia itu adalah rukun dan duduk itu rukun. Betul tak? Tashahud akhir adalah rukun. Rukun qawli di dalam salat. Manakala duduk tahiyat akhir itu juga adalah rukun fi'li. Hadirin dan hadirat. Jadi kita boleh bezakan dengan begitu mudah. Antara duduk tahaya awal dan duduk tahaya akhir Duduk tahaya awal Dua-dua sunat abad Bacaan dan perbuatan Duduk tahaya akhir tu Bacaan dan perbuatan Dua-duanya wajib Dari sudut kedua-duanya adalah rukun Di dalam salat kita hadirin dan hadirat Jadi berbalik kepada perbahasan kita tadi Kalau kita terlupa Salah satu atau tertinggal sunat abad ni Maka kita disunatkan untuk sujud sahwi Selain daripada itu Keadaan manakah lagi yang menyebabkan kita perlu sujud sawi? Kalau kita tertambah rukun dalam salat. Tambah rukun dalam salat. Yang ni bukan tinggal sunnah ba'at. Ni tambah rukun. Contoh, kita dah berada pada rakaat yang keempat. Kita bangun daripada sujud. Sepatutnya kita duduk tahi akhir, betul tak? Itu yang paling akhir sekali. Tapi ada orang tu dia bangun daripada sujud yang kedua tu. Dia pun terus bangun tambah lagi rakaat yang kelima. Bila dia bangun rakaat kelima, Maknanya dia berdiri tegak dan berdiri tegak ni adalah rukun. Betul tak? Berdiri tegak adalah rukun. Jadi rukun yang berdiri tegak ni dah jadi daripada empat kali kepada berapa kali? Lima kali. Dia tambah satu. Jadi bila dia tambah rukun hadirin dan hadirat, maka kita katakan apa? Kita kata dia menambah rukun maka dia dituntut untuk sujud sahwi. Dia dituntut untuk sujud sahwi. Tetapi begini. Kalaulah imam Kalaulah imam Dia sepatutnya duduk tahiyat awal uh, Tahiyat akhir Saya betulkan balik Duduk tahiyat akhir Tapi dia terus bangun Maknanya dia bangun rakaat yang kelima Jemaah tahu Dan jemaah tegur subhanallah Waktu itu imam kena duduk hadirin dan hadirat Imam kena duduk Walaupun dia telah berdiri tegak Ini berbeza dengan situasi pada apa? Tahiyat awal tadi Kenapa ada perbezaan? Kerana tahiyat awal, kenapa kalau kita dah berdiri tegak pada rakaat yang ketiga tu kita tak dituntut ataupun kita tak dibolehkan untuk kembali balik duduk tahiyat awal? Sebab tahiyat awal tu sunat. Jadi kalau kita dah berdiri tegak, macam kita patah balik pula kepada benda yang sunat, yang ni tidak perlu. Tetapi, kalaulah untuk tahiyat akhir, kita dah bangun tersilap, bangun rakaat yang kelima, yang kita tinggalkan tu adalah benda wajib. Iaitu duduk tahiyat akhir tu kan wajib. Jadi dia wajib kembali balik kepada duduk tahiyat akhir. Walaupun dia telah berdiri tegak. Jadi yang isu yang kita kata berdiri tegak atau berdiri tak tegak ni hanya pada tahiyat apa? Awal saja. Tahiyat akhir tidak terpakai. Tahiyat akhir kalau dah berdiri tegak pun kita sedar kita ditegur dan kita diperbetulkan, kita kena kembali duduk tahiyat akhir tersebut. Tapi perlu tak sujud sahwi? Perlu. Hadirin dan hadirat, kerana sujud sahwi ni apabila kita terlupa, kita terlalai, kita tertambah, ha, begitu. Jadi kalau ter-ter-ter tu banyak berhajat kepada sujud sahwi. Baik. Dan itu antara beberapa sebab kenapa kita dituntut untuk melakukan sujud sahwi dan tuntutan sujud sahwi hukumnya adalah apa? Sunat hadirin Hadrat. Hukumnya adalah sunat. Baik, kita nak tengok apa yang disebutkan di sini oleh penulis kitab. <laughs> Sabata anhu sallallahu alaihi wa sallama annahu qal. Telah sabit daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallam. Bahawasanya baginda bersabda. Innama ana basyarum mislukum. Kata Nabi. Ansa kama tansawun. Fa'idha nasitu fazakiruni. Hadis sahih, riwayat Al-Imamul Al Bukhari dan Imam Muslim. Terjemahan. Sesungguhnya aku hanyalah manusia seperti kamu, kata Nabi. Sesungguhnya aku hanyalah seorang manusia seperti kamu semua. Kamu semua itu merujuk kepada siapa? Para Sahabat Nabi, Sallallahu Alaihi Wasallam. Aku manusia macam kamu juga. Ansa khamatan saun. Aku pun lupa sebagaimana kamu lupa juga. Faizanasi nasi itu fadakiruni. Dan apabila aku terlupa, hendaklah kalian mengingatkan aku. Jadi kalau aku ni kata Rasulullah SAW, kalau aku ni terlupa, awak semua kena ingatkan aku. Kena tegur dan kena perbetulkan Nabi SAW apabila baginda ter terlupa. Perkataan, Innama ana basyaru mislukum ni hakikatnya adalah perkataan yang sama dalam Quran juga. Dalam surah apa? Surah Al-Kahfi tu. Betul tak? Pada ayat yang terakhir daripada surah Al-Kahfi ayat ke-110. Kul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. ada ke ilahukum ilahu? Kul innama ana basyarum mislukum. Ada ke yuha ilayya tu? Tak ada. Kena check balik. Dalam uh, Al-Kahfi. Surah Al-Kahfi ni muka surah 293 surah yang terakhir tu 290 apa Kul inna ma ana basyarum mislukum yuha ilayya anna ma ilahukum ilahu wahid kadah faman kana yarju li ta rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada Jadi poinnya hadirin dan hadirat adalah pada sebutan Allah Subhanahu Wa Ta'ala tu innama ana basyarum mislukum innama ana basyarum mislukum. Jadi sesungguhnya aku ni hanyalah seorang manusia sama seperti kamu. Sesungguhnya aku adalah sama seperti kamu. Dan itu ayat yang Allah Taala sebut dalam Quran. Qul innama ana basyarum mislukum katakanlah wahai Muhammad aku ni hanyalah sama seperti manusia seperti kamu. Tetapi yang ini adalah daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Macam ayat tadi? Ha? Ha, betul kan? Faman kana yarju liqa rabbih fa laqih. Bi ibadati rabbih ahada. Okey. Jadi fokus saya adalah pada innama ana basyarum mislukum tu. Jadi menunjukkan di sini ayat Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sama saja. Maknanya daripada satu sudut kita boleh keluarkan satu kaedah dan faedah hadirin dan hadirat bahawasanya semua hadis yang sahih tu Antara ciri hadis itu sahih adalah Dia menyamai apa yang disebutkan dalam Quran Maksudnya, ia tidak bercanggah dengan Quran Tetapi, kalaulah kita jumpa mana-mana hadis Yang mana isi kandungannya bercanggah secara jelas dengan Quran Itu maknanya apa? Hadis itu hukumnya palsu Hadis itu hukumnya adalah palsu Sebab, kalau hadis itu sahih Mesti ia akan selari Tengok, macam ayat Quran yang Nabi SAW sebut macam dalam ayat ni, hadis ni Innama ana basyarum mislukum Ayat Quran pun sama juga Jadi ini isyarat Hadis ni adalah hadis yang sahih hadirin dan hadirat Secara asasnya lah Secara asasnya Maknanya hadis yang telah dikenal pasti statusnya sebagai sahih Ia pasti tidak akan bercanggah dengan ayat-ayat Quran ha, Itu maksud Dan di sini Nabi nak memberitahu bahawasanya baginda adalah seorang manusia juga Walaupun baginda Rasul Walaupun saya tahu bahawasanya ada hadis lain yang Nabi kata SAW, Ayyukum misli, siapa yang dari kalangan kamu yang sama dengan aku? Tak ada sama. Kerana Nabi ni, uh, macam kan Nabi berpuasa wisal, betul tak? Nabi berpuasa berterusan, bersambung-sambung. <coughs> Nabi tidak, Nabi kata, Innama abid yud'imuni rabbi wa yasqin. Aku ni tidur dalam keadaan Tuhanku memberi makan kepada aku dan dia memberi minum kepada aku. Kerana asalnya, sahabat nak tiru Nabi. Apabila Nabi ni melakukan wisal dalam puasa, Nabi berpuasa bersambung-sambung dalam arti kata Nabi berpuasa berterusan, Nabi tak buka puasa. Jadi sahabat-sahabat pun nak ikut. Bersungguh dan semangat mereka nak ikut Nabi SAW. Tapi Nabi kata ayyukum misli. Tengok. Siapa dari kalangan kamu yang sama macam aku ni? Betul lah ada satu tu kelebihan Nabi, khususiat Nabi. Tapi ada keadaan tertentu Nabi hakikatnya adalah manusia. Dia lahir daripada bapaknya manusia, maknya manusia, bapaknya lelaki, maknya perempuan. Jadi lahirlah dia sallallahu alaihi wasallam. Cuma dari sudut perbezaan tu ada betul. Cuma hakikatnya Fizikal Nabi dan Nabi ni adalah dari kalangan bangsa apa? Manusia. Nabi manusia. Dia bukan jin ke, bukan malaikat ke, bukan. Nabi SAW adalah bangsa manusia. Jadi manusia ni, sebab tu ada sebahagian lah ulama' walaupun pandangan ni dikritik. Disifatkan, Ma summiyal insanu insanan illa linisya ni. Manusia tak dinamakan sebagai insan, melainkan kerana sifatnya yang pelupa. Ha itu masumiyal insanu insanan illa linasihi atau linisyani. Jadi walaupun pandangan ni ada yang, di, yang dikritik juga hadirin dan hadirat kita pun maklum. Tetapi ada pendapat yang mengatakan sebab kenapa manusia dinama sebagai insan adalah kerana sifat yang pelupa, manusia. Dan perkataan nasia adalah lupa. Sebab tu ada orang apa nama buat lawak tu, dia kata sesiapa man akala nasian sesiapa yang makan nasi tidak membatalkan puasanya kecuali orang Malaysia ada orang Indonesia dia. Sebab dalam bahasa Arab nasi itu man akala nasian sesiapa nasian tu terlupa bukan nasi. Tapi sesiapa yang makan dalam keadaan terlupa maka tak batal puasanya kecuali dia adalah orang Melayu ada orang Indonesia. Dia kata orang Malaysia dan orang Indonesia sebab di sisi Malaysia dan Indonesia nasi itu adalah nasi ha, bukannya terlupa. Ha. Man akala Ni, ni orang kata lawak bahasa Arab lah. Kadang kalau kita tak belajar bahasa Arab, lawak bahasa Arab pun kita tak gelak Mereka kita tak faham hadir ni nak Jadi sebab itu, dia macam kalau orang yang ni. Gitulah contoh dia. Dan uh, berbalik kepada maknanya manusia ni ada kaitan dengan sifat pelupa dan Nabi SAW kata, aku pun lupa macam kamu lupa dan apabila aku lupa maka tegurlah aku. Ingatkah aku dan uh, sambungannya hadirin hadirat wa kana sahuhu fi salati min itmam ni'matillah ala ummatihi wa ikmal dinihim liqtadu bihi fi ma yashra'uhu lahum min as-sahwi terlupanya nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam salat adalah sebahagian daripada cara Allah Ta'ala menyempurnakan ni'matnya ke atas umat Islam dan melengkapkan agamanya untuk mereka supaya umat Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat bertunjuk dapat berpetunjuk dengan petunjuk Nabi ketika Allah Taala menjadikan kepada mereka itu terlupa di dalam salat ketika Allah menjadikan mereka ini terlupa dalam salat jadi ini pun sama ini ni namanya iktibas maknanya penulis kitab Ibnul Qayyim dia kata min itmami ni'matillahi ala ummatihi wa ikmali dinihim. Hakikatnya ini adalah diambil daripada sebutan dalam surah Al-Maidah. Yang mana Allah Taala mengatakan al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islamu dina. Jadi ayat dia pada al yauma akmaltu lakum dinakum. Pada hari ini aku telah sempurnakan bagi kamu agama kamu. Jadi pada waktu itu syariat ni telah lengkap. Syariat telah lengkap. Dan Allah telah sempurnakan agama Islam pada waktu itu. Dan ni'matnya pun Allah Ta'ala telah sempurnakan. Dan Allah reda Islam sebagai agama bagi bagi kamu. Jadi kalau Nabi ini terlupa, mana itu pun sebenarnya termasuklah dalam apa yang telah telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala dalam penyempurnaan agama Allah. Dan uh, kerana di situ akan menjadikan petunjuk kepada kita ni umat Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk berpetunjuk dengan baginda ketika kita terlupa dalam solat. Apa caranya dan apakah penyelesaiannya hadirin dan hadirat. Dan di sini di ditunjukkan atau disebutkan hadirin dan hadirat. Beberapa riwayat yang menunjukkan Nabi sallallahu alaihi wasallam terlupa di dalam solat. Dan disebutkan ada lima kali ataupun lima riwayat. Disebutkan ada lima lima riwayat yang sampai kepada kita bahawasanya Nabi terlupa di dalam salat. Kita nak tengok yang pertama. Faqama sallallahu alaihi wasallam min asnatain fi rubaiyah wa lam yajlis bainahuma. Falamma qada salatahu sajada sajdatain qabla as-salam thumma sallam. Fa ukhidha min hadha qa'idah anna man taraka shay'an min ajza'i salati allati laysat biarkanin sahwan sajada lahu qabla salam wa ukhidha wa ukhidha min ba'di turuqi annahu idha taraka dhalika wa shara'a fi rukun lam yarji' terjemahan hadirin dan hadirat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bangun daripada bukan telah bangun, telah beredar. Ialah tak salah juga terjemahan telah bangun. Tapi yang lebih tepat telah beredar. Mana Rasulullah SAW telah beredar selesai sahaja Nabi mendirikan dua rakaat baru. Maknanya dua rakaat tu Nabi terus beredar. Pada salat empat rakaat. Firruba'iyah pada salat empat rakaat. Walam yajlis bainahuma. Ataupun saya nak uh, Saya nak perbetulkan terjemahan hadirin dan hadirat Bahaya juga salah terjemah ni Baik, saya perbetulkan balik terjemahan Salat ni adalah salat empat rakaat Seperti Zohor, seperti Asar. Seperti Isyak contohlah tetapi Nabi ni, bila Nabi pada rakaat yang kedua, Nabi terus bangun kepada rakaat yang ketiga. Ha, bukannya beredar tu. Saya betulkan balik. Nabi bangun pada rakaat yang ketiga, maknanya Nabi tidak duduk tahiyat awal. Ha itu. Walam yajlis bainahuma, Nabi tidak duduk tahiyat awal. Jadi maknanya dekat sini Nabi selesai empat rakaat, betul? Betul tak? Nabi selesai empat rakaat, cuma Nabi tidak duduk tahiyat awal. Jadi di sini dikatakan apa? Falamma qada salatahu Sebaik sahaja Nabi selesai salat, sajada sajadatain. Nabi pun sujud sebanyak dua kali sujud Qablas salam sebelum Nabi bagi salam. Maknanya Nabi terus sujud, kemudian bangun, kemudian sujud balik, kemudian bangun, summa salam. Kemudian barulah baginda memberi salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Lalu kata penulis kitab Diambil daripada riwayat ini atau perbuatan ini, dikeluarkan satu kaedah dikeluarkan satu kaedah Apa dia kaedah dia An man taraka shay'an min ajza'i solah allati laysat biarkani sahwan sajadalahu qabla assalam Sesiapa yang meninggalkan sedikit daripada perbuatan solat juzuk solat bahagian daripada solat yang mana ia bukan daripada rukun solat perbuatan tu bukan rukun. Dan ia ditinggalkan secara sahu, secara terlupa sajadalahu qabla salam. Maka dia sujud disebabkan itu sebelum dia memberi salam. Dan sujud ni namanya apa? Sujud sahwi. Ha itu. Jadi ini kaedah yang diletakkan oleh Ibnul Qayyim. Sesiapa yang ter, yang meninggalkan satu perbuatan di dalam salat secara terlupa dan perbuatan yang ditinggal tu bukan rukun maka dia dituntut untuk sujud sahwi. Ha, itu maksudnya. Dan yang Nabi tinggalkan tadi adalah tahiyyat awal. Iaitu duduk tahiyyat awal. Dan duduk tahiyyat awal bukan apa? Bukan rukun. Duduk tahiyyat awal adalah sunat. Dan ada satu lagi kaedah yang dia keluarkan. An-nahu iza taraqa zalik. Apabila seseorang itu meninggalkan perkara atau perbuatan yang bukan rukun dalam salat wa syara'a fi rukun dan dia telah memulakan satu perbuatan rukun yang baharu maka lam yarji' maka dia tak perlu nak patah kembali Contoh macam kita katalah ada orang dia duduk tahiyat awal tu dia tinggalkan dan dia terus bangun ke rakaat yang ketiga berdiri tegak adalah rukun jadi bila dia dah syara'a fi rukun bila dia telah memulakan rukun iaitu dia telah berdiri tegak maka dia tak perlu untuk patah kembali tak perlu nak patah balik kepada perbuatan duduk tahiyat awal. Cuma, para ulama' kata, kalaulah dia dah bangun, tapi bangun dia itu belum sempurna, maka dia digalakkan untuk dia duduk balik. Sebab duduk yang, kalau dia bangun yang belum sempurna, adakah itu rukun? Itu bukan rukun. Itu tak berdiri tegak lagi. Jadi macam contoh, bila dia sepatutnya duduk tahiyat awal, tapi dia bangun, Allah, tapi makmum cepat-cepat, Subhanallah, dia jadi dia tak, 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 tak bangun berdiri tegak lagi. Jadi dia terus duduk untuk tahiyat awal. Yang ni tak apa. Tapi kalau dia dah bangun berdiri tegak, makmum kata, Subhanallah. Yang ni tak perlu dah. Sebab makmum pun kena ikut juga. Makmum ikut perbuatan imam. Dalam situasi sebegini. Ni pada tahiyat awal. Dan bukan pada tahiyat akhir. Ha, kena jelas perbezaan tu hadirin dan hadirat. Tak boleh. Sebab dah berdiri tegak tu. Uh, sebenarnya kiam tu adalah berdiri tegak. Bukannya letak tangan. Ha, jadi perbuatan kita dah berdiri tegak tu adalah qiyam dan itulah yang kita kata menyebab bila kita qiyam dan qiyam adalah rukun. Jadi bila kita dah syara'a fi rukun ni kata Ibnul Qayyim, wa syara'a fi rukun lam yarji'. Maka dia tak perlu dah kembali. Bahkan berdosa sebenarnya kalau dia patah balik. Sebab dia macam mengubah apa, apa, nama, kedudukan salat, tertib salat hadirin dan hadirat. Itu yang pertama, itu situasi yang pertama. Dan kita kata tadi ada lima situasi keseluruhannya hadirin dan hadirat. Yang kedua. Wa sallama sallallahu alaihi wasallam min raka'ataini fi ihda salatail ashi. Ha, yang ni baru betul terjemahan yang saya sebut pada pertama kali tadi. Nabi sallallahu alaihi memberi salam selesai daripada dua raka'at yang Nabi lakukan pada salah satu daripada dua salat al-ashi. Dua salat al-ashi. Nak terjemah ni dalam bahasa Arab ni dengan kepada bahasa Melayu dia agak sedikit berbeza hadirin dan hadirat. Jadi saya ulang balik. Ada salat yang disebut sebagai salat al-ashi. Salat al-ashi. Dia kita dalam Quran kita biasa dengar wal-ashi wal-ibkar al ashi al ibkar contohnya dalam surah apa surah ali imran contoh dalam surah ali imran allah kata apa allah kata hunalika daa zakariya rabbah qala rabbi habli min ladunka zurriatan tayyibah innaka samiu du'a kemudian fanadathu al malaikatu wa huwa qa'im yusalli fil mihrab أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وَهَسُورًا ونبيا من الصالحين. كونان نبي قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة مِنْ إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وسبح بالعشي والإبكار. Jadi wasabih di situ para ulama tafsir kata solat. Dan solat di situ solat al-ashi, solat al-ibkar hadirin dan al hadirat. Jadi ulama bahas apa makna solat ashi. Jadi solat ashi ni ada dua iaitu zuhur dan asar. Ha ni. Jadi bila penulis kitab kata fi ihda salatail ashi pada salah satu daripada dua solat ashi maknanya sama ada solat zuhur atau solat asar jadi dia tidak maknanya uh, kerana riwayat tu tak secara spesifik menceritakan uh, secara tepat ha itu maksud dia maknanya riwayat tu tak jelas maknanya pada salah satu daripada solat sama ada solat zuhur atau solat asar tetapi sebahagian ulama cenderung mengatakan ini merujuk kepada solat asar hadirin hadirat jadi pada satu hari nabi solat asar ada solat asar berapa rakaat empat rakaat jadi Kata penulis kita wasallama min raka'atain. Nabi memberi salam sebaik sahaja baru dua rakaat. Pada salah satu daripada solat subuh atau salat asar. Ha, saya betulkan balik. <laughs> daripada solat zuhur atau salat asar. Subuh pula. Jadi hadirin dan hadirat pada solat zuhur atau salat asar maka Nabi memberi salam pada dua rakaat yang pertama. Jadi di sini disebut faedah al-ashi tu adalah daripada tergelincir matahari sehingga terbenam matahari tergelincir matahari solat apa dia solat zuhur zawal lawal ni solat zuhur dan sehingga matahari terbenam maknanya sehingga tamat asarlah sehingga tamat asar jadi solat asy adalah merujuk kepada zuhur dan asar Habis yang al ibkar tadi merujuk kepada apa Ibkar di situ adalah waktu pagi. Dan tempohnya kata para ulama min tulu'il fajar daripada terbitnya fajar ila waktu duha sehingga kepada waktu duha hadirin hadirat. Jadi ibkar nama dia. Sebab itu kita biasa dengar satu hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Nabi kata? Nabi kata Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Bukur, Nabi guna perkataan bukur. Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Terjemahannya apa? Ya Allah, kau rahmatilah umatku pada waktu apa? Waktu paginya. Nampak? Jadi waktu pagi itu maknanya daripada terbit fajar tu sehinggalah waktu duha. Jadi siapa yang nak dapat doa keberkatan daripada Nabi ni dia kena pada waktu tu dia kena banyak aktiviti lah. Ni asal lepas subuh tidur, tidur, tidur sampai lah waktu dua. Jadi tak dapat apa dia. Hadirin dan hadirat. Sia-sia. Bukanlah nak kata dia berdosa bila dia tidur. Tak. Sebab tu sebahagian ulama memakruhkan tidur selepas subuh dan selepas asar. Hadirin dan hadirat. Jadi yang kita nak ceritakan di sini adalah perkataan ibkar tu merujuk kepada subuh sehingga duha. Perkataan asyik daripada gelincir matahari sehingga hilang matahari iaitu sehingga matahari terbenam hadirin dan hadirat jadi hadis ni menceritakan kepada kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada satu hari dalam salah satu daripada solat zuhur atau asar nabi selesai sahaja daripada dua rakaat terus nabi bagi salam summa takallam kemudian nabi pun bercakap summa atmaha kemudian nabi pun menyempurnakan solat tersebut Maknanya ini hadis ni diceritakan secara apa? Secara ringkas. Sedangkan hadis ni panjang. Dan hadis ni lah kalau tuan-tuan biasa dengar hadis Zul Yadain. Hadis Zul Yadain. Hadis Zul Yadain ni adalah nama seorang lelaki. Atau gelaran bagi seorang lelaki dari kalangan sahabat Nabi SAW. Dia Nabi ni bila satu hari Nabi Salat Asa. Kita katalah Nabi Salat Asa. Dua rakaat je Nabi terus bagi salam. Jadi para sahabat ni dia macam berbisik sesama mereka. Jadi pada waktu itu, Abu Bakar dan Omar perasan. Abu Bakar dan Omar pun perasan yang Nabi ni terkurang. Rakaat, salat. Daripada empat rakaat sepatutnya Nabi buat dua je. Jadi, tapi Abu Bakar dan Omar ni, di dalam riwayat hadis tu, dia orang macam segan nak beritahu ke Nabi. Tengok. Dia guna perkataan, kedua-duanya menganggap hebat Nabi ni atas kehaibah nabi atas ke, ke ke kehebatan dan kebesaran dan keagungan nabi ni mereka segan. Ha jadi macam dia nak nak tegur pun walaupun hakikatnya benda tu tak betul tapi sebabkan ialah nabi dia jadi mereka jadi segan. Hadirin dan hadirat. Cuma tiba-tiba ada lah seorang lelaki ni dia bukan laki bos, sahabat macam bakar macam Umar. Dia ni Zul Lalu dia kata wahai itu nabi kata tak samalah awak terlupa uh, awak uh, awak terlupa ke jadi uh, dia kata kenapa nabi kata, apa isunya kemudian uh, mereka pun bagi tahu dia kata ya awak tadi solat uh, asal dua rakaat a ha, jadi ingatkan solat dah ditambah dikurangkan kemudian nabi tanya balik kepada Abu Bakar betul ke barulah dia orang kata betul jadi bila baru kata betul tu nampak ini yang disebutkan di sini summa takalam kemudian nabi bercakap summa maha. bila dah nabi ingat barulah nabi menyempurnakan maknanya nabi terus sambung macam mana dua rakaat aja lagi nabi terus sambung dua rakaat lagi summa salam kemudian nabi pun memberi memberi salam summa sajada sajdataini ba'da salami wal kalam kemudian nabi pun sujud sebanyak dua kali sujud selepas salam dan selepas kalam iaitu selepas nabi bercakap-cakap tadi yukabbir hina yasjud ketika nabi nak sujud Allahu akbar nabi bertakbir Thumma yukabbir hina yarfa. Bila Nabi bangun balik daripada sujud tu, maka Nabi berkata, Allahu Akbar. Maknanya, daripada duduk tahiyyat-tahiyyat tu, Allahu Akbar sujud. Bila bangun, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Macam tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullah. Tapi hadis yang kita kata riwayat yang kedua ni, perbuatan sujud ni, sebelum salam ke selepas salam? Selepas. Ha, selepas. Yang hadis pertama tadi sebelum. Hadis kedua ni selepas. Nanti kita akan ulas tentang isu ni. Hadirin hadirat. Kemudian yang ketiga. Wa zakara Abu Daud wa Tirmizi anan Nabiy sallallahu alaihi wasallam solla bihim fasajada sajdatain summa tashahhad summa sallam. Qala Tirmizi hasanul gharib. Imam Abu Daud dan Imam Tirmizi meriwayatkan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam solat bersama para sahabat. Lalu baginda sujud sebanyak dua kali sujud, kemudian Nabi tashahhud. Kemudian Nabi pun memberi salam. Ini yang riwayat yang ketiga. Riwayat yang keempat hadirin dan hadirat. Wa salla yawman fa sallam. Suatu hari Nabi salat lalu Nabi memberi salam. Wan sarafa dan Nabi dan Nabi pun terus bereda nak keluar. Wa qad baqiya min as-salati raka'ah. Namun salat ni masih berbaki satu rakaat lagi. Maknanya Nabi solat. Tapi tak disebutkan solat apa dia. Maknanya boleh jadi solat. Katalah kalau solat maghrib tu baru buat dua rakaat. Tapi tinggal satu rakaat lagi. Jadi fokusnya adalah bukan sepada solat apa. Tapi fokusnya adalah Nabi mendirikan solat tapi jumlah rakaat tu belum cukup lagi. Nabi dah bagi salam dah. Maknanya kalau untuk kalau kita kata contohnya solat maghrib, dua rakaat nabi dah keluar masih tinggal satu lagi kalau katakan solat zuhur dan asar tiga rakaat nabi solat nabi dah bagi salam kemudian tinggal satu rakaat lagi nah, Itu maksud dia di sini maka fa'adrakahu talhah bin ubaidillah lalu datanglah seorang sahabat nabi yang bernama talhah bin ubaidillah dia datang kepada nabi Salallahu alaihi wasallam dan dia bagi tahu dia kata naseeta minas salati rakaah kata wahai rasulullah awak telah terlupa satu rakaat daripada salat ni. Lalu Nabi SAW apa dia buat? Faraja'a fadakhalal masjid. Nabi kembali semula ke masjid. Nabi dah keluar dah daripada masjid. Nabi masuk balik masjid. Wa amara bilalan as salah. Dan Nabi suruh kepada Bilal. Bilal iqamat. Lalu salat pun dibuat balik semula. Tapi Nabi hanya menambah satu rakaat je lagi. Nabi hanya menambah satu rakaat. Fasalla linnasi. Rakaat, ah. Dan yang ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Jadi dia contoh macam ni. Katalah ada imam solat asar. Dia solat tiga rakaat ah saja. Makmum dekat belakang ni, dia pun bangun. Ataupun dia pun ikut. Dia pun ikut. Dia ikut imam lah. Jadi dia pun tiga rakaat. Ah. Jadi dia tegur kepada imam. Dia kata imam, Uh, tadi uh, tiga rakaat sahaja. Tinggal satu satu rakaat lagi terlupa. Maka imam tu boleh kata kepada tukar azan uh, untuk dia komat. Dan mereka mendirikan solat. Maka mereka hanya perlu melakukan apa dia? Satu rakaat sahaja untuk cover balik yang tu. Inilah antara yang diriwayatkan dalam hadis Zuliyadain tadi. Dan pengamalan ni berlaku hadirin dan hajat boleh diamalkan. Boleh di diamalkan. Dan itu adalah riwayat yang ke yang keempat hadis riwayat Imam Ahmad dan juga Abu Daud dan Nasai. Dan riwayat yang kelima dikata di sini. Wasallah zuhra khamsan. Satu hari Nabi SAW salat zuhur sebanyak lima rakaat. Sedangkan salat zuhur empat rakaat saja. Jadi ini yang kita kata tadi. Ditambah satu rakaat. Dan bila berlaku penambahan rukun maka dituntut sujud sahwi. Lalu selepas selesai lima rakaat tu, Nabi ditanyakan soalan. Faqila Ditanya kepada Nabi. Zida fi salah. Bilangan rakaat telah ditambahkan ke dalam semayang. Lalu Nabi tanya. Wa mazak. Kenapa pula? Lalu para sahabat kata. Salaita khamsan. Awak telah salat lima rakaat. Wahai Rasulullah. Jadi bila Nabi diberitahu. Nabi terus buat apa? Fasajada fasajad, sajadataini ba'dama salam. Nabi melakukan dua sujud selepas Nabi memberi salam. Maknanya ada riwayat yang kata sujud ni sebelum dan ada riwayat yang kata sujud ni selepas sujud sahwi ni. Baik. Tapi nanti kita akan tengok kepada mana yang dicenderungkan oleh penulis kitab. Dan riwayat yang keenam. Sebenarnya walaupun kita kata ada lima riwayat pada kalau tuan-tuan masih ingat tadi yang pada mula saya kata ada lima riwayat tapi yang ni saya kata riwayat yang keenam. Maknanya salah satu daripada ini berulang. Ha, salah satu daripada riwayat ini ada pengulangan. Maknanya dua riwayat disebutkan berbeza tapi ia merujuk kepada satu kisah yang yang sama. Ha, itu maksud dia. Jadi yang ni nanti kita akan tengok balik uh, yang keenam ni wa sallal asra salasan. Satu hari Nabi solat asar sebanyak tiga rakaat. Ha, jadi yang tiga rakaat ni lah yang merujuk kepada yang yang nombor ni tadi. Yang nombor apa? Nombor empat tadi. Iaitu wa salla nabi satu hari solat fa sallama wa sarafa wa qad baqiya min as-salati raka'ah. Ha ini. Nabi solat pada satu hari. Nabi memberi salam dan baginda beredar sedangkan masih berbaki daripada rakaat ah, solat satu rakaat ah lagi. Ha, mana inilah hadis yang hadis yang sama hadis yang riwayat yang keempat ni adalah merujuk kepada riwayat yang keenam. Jadi hakikatnya nombor empat dan nombor enam ni adalah satu. Jadi keseluruhannya ada lima riwayat hadirin dan hadirat. Wassal al asra salasan satu hari Nabi saw asa sebanyak tiga rakaat. Summa dahal manzilahu. Kemudian Nabi pun masuk ke dalam rumah baginda Asalam Fazakarohun nas. Lalu baginda diperingatkan oleh orang ramai. Ha, dalam dalam riwayat yang keempat tadi dia kata Talha bin Ubaidillah. Tapi dalam ni dia kata diingatkan oleh orang ramai fa kharaja lalu nabi keluar balik fa salla bihim rakaat, ah. Maka nabi salat bersama dengan mereka satu rakaat. Ha, nabi salat bersama mereka satu rakaat. Kemudian baginda memberi salam. Kemudian nabi sujud uh, kemudian nabi sujud sebanyak dua kali sujud hadirin dan hadirat. Kemudian nabi sujud sebanyak dua kali sujud. Dan uh, kesimpulan untuk bahagian ini hadirin dan hadirat. Fahaza majmu'u ma khufidha anhu sallallahu alaihi wasallam min as-sahwihi fi salah. Ini adalah himpunan keseluruhan riwayat-riwayat yang mahfuz, mana yang tiang sabit yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam atas lupanya baginda sallallahu alaihi wasallam semasa salat. Dan kata penulis kitab wa huwa khamsatu mawadhi'. Ada khamsah. Khamsah ni apa? Lima. Ada lima tempat. Ha, jadi walaupun kita sebut ada enam tadi, tapi itulah yang saya telah terangkan tadi ada dua riwayat tu merujuk kepada satu peristiwa yang sama. Wa qad tadammana sujudahu fi ba'dhihi qabla salam wa fi ba'dhihi ba'da. Dalam riwayat-riwayat tersebut dihimpunkan ataupun mengandungi sujud Nabi ni sebahagiannya sebelum salam sebahagiannya selepas salam. Tetapi Akhir Syali penulis kitab dia kata wastuju di qabla salam. Sujud tu sebenarnya adalah sebelum salam hadirin hadirat. Kita ambil yang tu. Sujud adalah sebelum salam macam pengamalan kita. Bukan selepas memberi salam. Walaupun ada dua riwayat yang datang berbeza tentang hal itu dan inilah yang disebut oleh Imam Az-Zuhri. Saya nak kongsikan kata-kata Imam Zuhri. Dia kata fa'aluhu qabla salami huwa akhirul amrain min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam. Perbuatan Nabi ataupun Nabi SAW melakukan sujud sahwi sebelum salam adalah perkara yang terakhir sekali daripada perbuatan Nabi SAW. Ha, maknanya, maknanya dua-dua uh, riwayat sahih. Eh? Maknanya ada riwayat yang kata Nabi sujud sahwi selepas salam. Dan ada riwayat yang mengatakan Nabi sujud sahwi sebelum salam. Tapi kata Imam Zuhri, ulama besar dia kata pandangan atau perbuatan memberi salam, uh, uh, perbuatan sujud sahwi sebelum salam adalah yang terakhir syali yang dilakukan oleh Nabi SAW. Maksudnya itulah yang dipegang. Itulah yang di dipegang. Jadi kaifiatnya macam mana? Contoh kita kita sebut contoh. Katakan kita terlupa sujud uh, duduk tahiyat awal. Jadi kita dah bangun rakaat yang ketiga, teruskan solat macam biasa. Dan rakaat yang keempat kita kekal macam biasa, tak perlu tambah satu lagi rakaat. Tak perlu tambah. Tambah rakaat tu ketika syak. Maknanya, ketika kita ni empat ke tiga, tambah satu lagi. Ha itu maksudnya. Ketika syak pun Empat ke tiga, empat ke tiga, kita bina atas kurang. Jangan bina atas banyak. Kita bina atas kurang. Jadi kita katalah, kita masih tiga ni. Jadi kita bangun satu rakaat ah lagi. Bila bangun satu rakaat ah lagi, kemudian barulah kita pun sebelum kita memberi salam, kita pun sujud sebanyak dua kali sujud. Jadi saya nak sebut contoh tadi. Kita tak duduk tahiyat awal dan tahiyat awal adalah sunat abad. Kita bangun rakaat ah ketiga, bangun rakaat ah yang keempat. Jadi kita pun baca tahiyat macam biasa. Tahiyatul mubarakatul salawatul taibatulillah tu. Kemudian syahadu an la ilaha illallah syahadu anna muhammadar rasulullah Allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama salli Ibrahim Ibrahimiyah kita baca. Dan sebelum kita memberi salam. Innaka hamidum majid. Jadi kita pun Allahu akbar sujud. Dan kita pun bangun Allahu akbar. Duduk antara dua sujud. Kemudian Allahu akbar sujud kali yang kedua. Kemudian Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Begitu. Itu kaifiat dia. Dan bacaan nak baca apa hadirin dan hadirat? Disebut oleh para ulama sebenarnya bacaan untuk sujud sahwi ni, untuk sujud syukur ke, untuk sujud tilawah adalah bacaan yang sama dengan sujud salat. Jadi sama aja. Dan dalam sujud sahwi pun kita baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi juga. Cuma dikatakan oleh Imam Nawawi rahmatullah alaih disunatkan kepada kita ni untuk kita membaca subhanaman la yanamu wa la yashu ketika sujud sahwi. Subhanaman la yanamu wa la yashu. Maha suci Tuhan yang tidak tidur dan tidak lupa. Sebab apa kita baca tu? Kita baca kerana kita mentasbihkan Allah. Kita ni sebab kita terlupa lah kita tidur lah semayang. Kita ni jenis tidur lah semayang, lupa semayang. Tapi Allah ni subhanaman la yanamu wa la yashu. Saya masih ingat dulu saya masa ada kongsikan pandangan Imam Nawawi ni di Facebook saya. Lalu ada lah orang komen, ada dalil lah. Kata. Allah susah lah saya kata. Sebenarnya hadirin dan hajarat. Kita ni kalau kita sujud, saya tanya tu, kita boleh tak baca Rabbir Firli Wali Walidai? Boleh tak baca macam tu? Ketika sujud. Hakikatnya boleh. Nabi tak ada baca macam tu. Kan kita biasa mana riwayat Nabi kan mana ada kita yang kita baca sebelum ni mana ada. Yang kita dah lepas sebelum ni. Ataupun kita nak baca Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Nabi tak baca ketika sujud. Tapi boleh tak baca ketika sujud. Boleh hakikatnya kerana sujud ni adalah tempat zikir, adalah tempat doa. Jadi tak ada masalah sebenar-sebenar benda-benda begini. Jadi sebahagian orang pula dia nak kata ini sebagai bida'ah. Susahlah hadirin dan hadirat. Dia tidak, tidak, tepat tu. Sebab ada benda ni ada keluasan, benda ni ada keluasan. Nak baca subhana rabbi apa? Subhana rabbiyal ala boleh, subhana man la yanamu wa la yashu pun boleh. Jadi tidak ada isu sepatutnya. Lebih-lebih lagi pula pandangan tu disebut oleh Imam Nawawi. Yang mana Imam Nawawi ni kita tak lahir punya dah hafal Quran dah. Ha begitu. Jadi ialah walaupun ialah dia hidup lama dulu tapi jauhlah beza hadirin dan hadirat dan uh, jadi kesimpulan yang kita katakan bahawasanya sujud sahwi begitulah kaifiatnya, itulah bacaannya dan apa sebab-sebabnya dan apa definisinya semuanya kita telah sebutkan dan dalam masa lebih kurang 2-3 minit je lagi hadirin dan hadirat boleh percaya ke 2-3 minit saya? <laughs> insyaAllah saya tadi mula lewat sikit 9.30, 9.40 ni jadi lagi 4 minit kot insyaAllah kita nak sambung kepada tajuk yang terakhir iaitu nombor yang kelima saya kata tadi yang ni tadi nombor yang keempat kalau masih dalam bab salat, ni nombor yang kelima. Yaitu faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallam fi nazari asna as-salah. Fasal berkenaan dengan petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan pandangan mata semasa salat. Pandangan mata semasa salat. Jadi apa petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam? Dan penulis kitab kata apa? Walam yakun min hadihi sallallahu alaihi wasallam taghmidu aynaihi fi salah Bukan merupakan petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam memejamkan kedua matanya semasa salat Maknanya apa dia? Apa dia? Ah ha, dia kata, bukan merupakan petunjuk Nabi pejam mata dalam solat. Maknanya pejam mata dalam semayang ni bukan merupakan petunjuk Nabi SAW. Waqat taqaddama annahu kana fi tashahud dan telah sampai ataupun kita telah bahaskan sebelum ini riwayat bahawasanya ketika Nabi duduk tashahud tu yumi'u bi basarihi ila usbu'i Nabi memandang ke arah jari telunjuk Nabi. Nabi pandang ke arah jari terunjuk wala yujawizu basarahu ataupun wala yujawizu basaruhu isharatah. maknanya pandangan mata Nabi tak melepasi pun kepada jari terunjuk tu. Mak Nabi tengok situ aje. Jadi menunjukkan bahawasanya Nabi ketika itu Nabi tak pejam mata. Ha, cuma dikatakan di sini jadi isu yang kita nak bahaskan isu baharu ni sujud sahwi dalam para. Ni isu pejam mata dalam solat. Ha, ini dibahaskan oleh Ibnul Qayyim. Dan beliau kata apa? Beliau kata wa qad ikhtalafa al fi karahati. Para ulama berbeza pandangan tentang kemakruhannya, tentang kemakruhannya. Yaitu pandangan yang pertama hukum pejam mata semasa solat adalah makruh. Ha, ini pandangan yang pertama. Hukum pejam mata dalam solat adalah makruh. Dan ini pandangan Imam Ahmad, pandangan Imam Ahmad. Dia mudah saja. Macam mana kita nak tahu hukum pejam mata dalam solat? Kita kena tahu hukum pandang ke tempat sujud di dalam solat. Apa hukum kita ni solat dan mata pandang ke tempat sujud? Hukum dia sunat. Ha, begitu. Kalau kita kata sunat memandang ke tempat sujud, maka pejam mata makruh. Kerana lawan kepada sunat adalah makruh. Yang ini selalu kita sebut. Lawan kepada sunat adalah makruh. Waqalu, Dah ada pandangan ulama yang kata makruh ni huwa fi'lul yahud. Ini adalah perbuatan golongan Yahudi. Ha begitu. Dia kata siapa yang solat pejam mata ni ini adalah perbuatan golongan Yahudi. Dan ini pandangan yang dinukilkan oleh Imam Ibn Qudama Al-Maqdisi dalam kitabnya Al-Mughni. Hambalilah, hambal mazhab Hambali. Dan kata Ibn Al-Qayyim wa abahahu jama'atun. Manakala major ataupun sebahagian ulama' mengharuskan pejam mata dan mereka tidak sama sekali memakruhkan perbuatan tersebut. Jadi khilaf. Hukum pejam mata ni khilaf. Ada ulama kata harus dan ada ulama yang kata apa? Makruh. Tapi kita tengok kepada pandangan Imam Imam Ibn Al-Qayyim. Apa kata beliau? Beliau kata, Wassawab, pandangan yang tepat adalah ayyukal. Kita kata begini. In kana taftihul ain la yakhullu la yukhallu bil khushu' fa huwa afdal ataupun la yukhillu bil khushu' fahuwa afdal. Sekiranya buka mata semasa solat, sekiranya kita buka mata kita semasa solat, tidak mengganggu kekhusyukan, maka ini lebih afdal. Dia lebih afdal. Tetapi, wa in kana yahulu bainahu wa bainal khushu' lima fi qiblatihi min az-zukhrufah wa at-tazwik aw ghayrihi mimma yushawwishu alayhi qalbah, fa hunalika la yuqra at-taghmid qat'an. Tetapi, sekiranya antara dirinya dengan kekhusyukan itu terdapat perkara yang mengganggu khusyuk. Contohnya depan arah kiblatnya itu terdapat hiasan-hiasan seni reka, seni bina yang cantik-cantik. Dan benda tu bila dia dia pandang dia akan terganggu. Katakanlah depan kita ni ada ukiran-ukiran. Kadang-kadang ukiran masjid pun boleh tahan juga. Jadi dia tengok kita tengok, cantik ni kontraktor mana buat ni?" Aku pun kebetulan nak buat dekor rumah Dia kata Allah dia tak terfikir dah pula Mana boleh dapat nombor ni Agar Tok Imam tahu kot nombor Dia dah fikir dah dalam mayang Mana boleh dapat nombor kontraktor ni Sebab Kalau lah dia tengok kepada benda-benda depan tu Akan menyebabkan dia terganggu Daripada khosyok dalam salat dia Maka kata kata Imam Nawawi la yukrahu at-taghmid qat'an pada ketika ini langsung tak dimakruhkan sama sekali pun untuk dia pejam mata. Jadi sebab kenapa dia pejam mata sebab dia tak nak mengganggu benda-benda tu mengganggu dia. Sama juga kalau di solat dia tengok ke depan baju depan orang dia tu macam-macam baju ada. Baju Liverpool, baju Manchester United, baju macam-macam. Jadi dia ganggu. Dia pula contohnya dia peminat Liverpool. Liverpool kalah pula baru ni contohnya. Jadi dia, terganggu lagi hadirin dan hadirat. Jadi kesan-kesan benda macam ni. Dia tengah semayang pun dia tak sedap. Jadi sebab itulah dia tengok baju orang orang semayang pakai baju MU, dia pun pejam mata. Tak nak ganggu. Orang tengok semayang pakai baju Liverpool, dia pun tak nak ganggu. Sebab bagi dia mengganggu hadirina. Dia nak, fo nak fokus dalam khusyuk Orang kata kalau tak nak tengok Janganlah tengok baju depan Tengoklah bawah Tapi macam kita kata lah kat bawah pun ada benda ganggu juga Orang ni Oppo lah Huawei lah Samsung lah Apple lah Macam-macam Iphone lah Jadi dia terganggu Jadi ketika itu tak ada masalah untuk dia Pejam mata Dan dikatakan di sini uh, Imam Nawawi kata Imam Nawawi pula Ibnu Qayyim kata Wal qaul bi istihbabih fi hadzal hal aqrab ila usul syara wa maqasi. Bahkan pendapat yang kata sunat pejam mata dalam keadaan ni adalah lebih tepat. Maknanya sekiranya kalaulah dia buka mata akan terganggu daripada khusyuk maka dia terpaksa pejam mata untuk khusyuk maka pandangan yang menyunatkan pegang pejam mata ni adalah lebih tepat. Berbanding pandangan yang mengatakan hukum pejam mata adalah makruh. Jadi maknanya apa hadirin dan hadirat kita nak kata makro dan harus ni kena lihat kepada apa? Situasi. Ha kena lihat kepada situasi. Maknanya isu ni ada perincian dia, kita kena tafsil. Dan inilah manhaj para ulama kita, manhaj tafsil, manhaj yang teliti. Eh uh, manhaj yang teliti, Dan kita lebih fokus hadirin dan hadirat khusyuh, uh, dalam menetapkan hukum sama ada makro ataupun harus. Wallahu ta'ala alam wa alam Jadi selesai perbahasan kita Hadirin dan hadirat Alhamdulillah terlebih sedikit daripada 4 minit <laughs> Jadi saya rasa memadai sekadar itu perbahasan kita Dua tajuk kita selesai pada malam ni Iaitu berkenaan dengan sujud sahwi Dan yang keduanya hukum pejam mata dalam salat Dan kita kata tadi Pejam mata dalam salat tu ulama' khilaf Sebahagian ulama' kata makruh Manakala sebahagian lagi mengharuskan Tetapi pandangan Ibnul Qayyim Kalau kita boleh perincikan lebih baik Maknanya kalaulah pejam mata tu ataupun kalaulah buka mata tu kita masih khusyuk dalam salat dan tak ada memberi kesan pada khusyuk, buka mata lebih afdal. Tapi kalaulah buka mata akan menyebabkan gangguan. Kalau buka mata dalam salat ni akan menyebabkan kita ni hilang khusyuk. Sebab dekat situ ada gangguan sini, ada gangguan sini, ada gangguan. Maka ketika ini pejam mata ni tak makruh. Bahkan ketika itu pandangan yang kata ia sunat adalah lebih utama, lebih tepat berbanding pandangan yang kata ia makruh. Itulah yang disebut oleh Ibnul Qayyim. Hadirin hadirat. Jadi memadai sekarang itu aku lu qauli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.